Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Selamat datang lagi ke channel saya Kimi Cash. Hari ni saya nak pergi ke Tanjung Dawai sat, nak buat solo ride lah. Nak pergi beli barang kering sat, ikan kering, ikan bilis apa semualah. Orang rumah minta pergi beli. So, apa lagi kita tengah bercuti, hari cuti, so dengan tak melengah-lengahkan masa lagi, capai helmet, jom kita record the video. Kita pergi ke Tanjung Dawai. Dan ni bermula daripada Bandar Putrajaya. Hari ni so saya nak buat record menggunakan kamera terbaru saya ni lah. Insta360 X3. Mencari kepelbagaian lah. Dan sekarang kita semang-semang santai lah atas motor. Tak ada apa, kita berborak-borak atas motor. Kita record the moment. Nak pergi membeli ikan kering dan juga ikan bilis. Tengoklah lagi ada apa di Tanjung Dawai. Kita ambil route yang jauh sikit lah. Daripada Bandar Putrajaya ni akan lalu ke Jeniang tu, akan pergi ke Tanjung Dawai. Ok, jom kita layan the moment, layan the view. Sekarang kita akan sembang sikit pasal solo ride dan juga convoy ni lah. Apa yang pro and contra lah kedua-dua ni. Ada setengah orang suka ride convoy, ada setengah orang suka ride solo. So kita akan perbincangkan lah topik ni hari ni. Pro dan contra ride secara solo ataupun secara berkumpulan ataupun berkonvoy. Okey, jom kita mulakan perjalanan kita dulu, tak kita sembang. Okey, sebelum terlupa, saya ingin memohon semua yang menonton ni, mohon subscribe channel Kimi Cash ni lah. Semoga saya dapat menghasilkan konten-konten yang lebih menarik lagi lepas ni. Dengan subscribe tu boleh menaikkan lagi semangat saya lah untuk membuat konten-konten yang lebih berkualiti dan juga kekerapan tu tinggi lah. Kepada subscriber-subscriber saya tu, terima kasih kerana datang kembali. So kali ni saya record menggunakan dua kamera lah. Main kamera saya masih lagi GoPro lah. Dan juga second camera saya ni, depan saya ni, Insta360 X3. Yang baru dibeli lah, untuk mencari kepelbagaian dalam konten saya ni, demi anda semua. So dengan kamera 360 ni, so anda nampak semualah apa yang cara saya merekod macam mana. Dia lebih kepada second camera ni, dia lebih kepada rekod suasana lah. Dah sampai dah ke Bukit Selambau. Okey, macam saya cakap tadi lah, hari ni kita akan sembang santai mengenai ride ni lah. Ride ni dia ada dua jenis lah, macam orang kata lah, ride solo dan juga ride secara berkumpulan lah, ataupun ride convoy lah. Hari ni kita akan membincangkan lah dia punya pro and contra lah, ride solo dan ride santai, ride solo dan juga ride convoy ni lah. Ok, kita mulakan dulu dengan ride solo. Ok, ride secara solo ni, dia kekuatan dia kepada masa lah. Bila kita ride solo ni, masa adalah masa kita lah, me time. Sebab kita sendiri yang atur lah nak pi ke mana, kita yang atur sendirilah kita punya masa. Kita nak keluar pukul berapa, itu kita sendirilah yang set. So tu dia kelebihan dia lah, kita tak perlu rushing lah. Sebab masa kita yang tetapkan lah. Kita nak delay setengah jam lambat ke, itu terpulang pada kita lah. Tapi kalau melibatkan convoy ni, masa ni kita kena
kena tepati lah, sebab kita melibatkan ramai orang. So kita kena follow masa yang kita dah atur lah. Tak, jangan buat lambat-lambat pak, sagi ada saja kan. Mulut orang ni kita kan boleh tutup ada saja lagi daripada taruh kita. Tu kelebihan adalah masa tu. Masa tu kita yang sendiri yang atur lah untuk ride solo ni. Okay. Tapi yang kedua pula, pro dan kontra ride ni secara solo dan juga secara berkumpulan ataupun konvoi. Okey, perkara yang kedua pula mengenai pro and contra ride solo dan juga ride berkonvoi ni adalah destinasi. Destinasi untuk ride solo ni kita ride solo kan. So kita sendiri yang boleh pilih lah kita nak pergi ke mana, nak berhenti di mana, semua sendiri yang tetapkan lah. Kita boleh atok lah tu sendiri ya, tak solo kan. Bila okey, bila ride berkumpulan pula destinasi tu kita kena atok lah, kita nak pergi ke mana. So kita kena persetujuan semua orang lah, nak pergi ke mana. Semua tu kena diatur elok-elok lah. Itulah rek setiap berkumpulan ni macam tu lah. Destinasi tu ditetapkan lah. Rek solo pun ditetapkan juga, tapi kita boleh play around lah, sebab sendiri lah, seorang keputusan seorang ya. Tapi bila melibatkan ride berkonvoi ni, dia tak boleh simpel-simpel nak tukar kita punya destinasi lah. Kita kena berbincang dulu. So better tak payahlah, kita teruskan dengan apa yang dirancang lebih awal lah. Sebab bila ramai-ramai ni sekali seorang tak setuju, tarik muka pula lagi kan. So itulah dia punya pro and con ride solo dan berkonvoi ni dari segi destinasi lah. Okay, kita pergi ke perkara yang ketiga pula mengenai ride solo dan ride convoy ni lah. Perkara yang ketiga, bila kita ride solo ataupun berkonvoy ni dalam bab isu keselamatan lah. Keselamatan. Bila kita ride solo ni, kita punya keselamatan kita tu bukan tak selamat, cuma bila jadi apa-apa tu kita seorang tanggung lah. Buat pula jadi tengah-tengah tak ada penempatan dekat tengah hutan tu, kita seorang-seorang bila solo ni susah kita nak dapatkan pertolongan tu. Seorang-seorang kena hadap kalau solo ni. Itulah. Dan jadi apa-apa kita motor rosak ke, kita accident ke. So itulah, melibatkan keselamatan tu lah. Kena sambun pa, sorang-sorang lah hadap. Tapi bila kita ride secara berkumpulan ni, keselamatan tu ada. Keselamatan tu, bak keselamatan tu kita boleh kongsi bersama-sama lah, ramai kan. Kalau jadi apa-apa sama-sama boleh tolong lah. Itulah dia punya isu keselamatan ni. Perbezaan dia bila kita ride solo ataupun ride secara berkumpulan ni. Keselamatan. Bukan kata ride solo ni tak selamat, cuma kita kena hadap seorang-seorang lah. Kalau jadi apa tu, kita kena hadap seorang-seorang lah. Bila kita ride berkumpulan ni, so tolong-menolong tu boleh lah. Okay, itu perkara yang ketiga yang melibatkan kita nak ride solo ataupun nak ride berkumpulan ni lah. Perkara yang kita perlu fikirkan lah. Okay, perkara yang keempat pula mengenai ride solo ataupun berkonvoi ni adalah, sebelum tu kita record 360 dulu. Kita on supaya ada sikit video 360 ni. Ambil masa sikit dia nak record. Okay,
Perkara yang keempat pula, bila kita nak ride, perkara yang keempat pula bila kita nak fikir lah, kita nak ride solo ataupun berkumpulan ni adalah keseronokan lah. Kita punya enjoy tu. Bila kita ride solo ni, kita punya enjoy cara kita lah. Kita yang sendiri nak atok, nak enjoy macam mana. Ya, bila seorang ni, setengah orang dia suka ride solo ni, tu lah. Dia enjoy cara dia. Setengah orang tu kalau dia fanatik sangat dengan solo ni, dia nak cara solo je. Sebab dia seronok cara solo. Dia punya enjoy cara solo lah tu lah. Okay, bila kita berkonvoi pula, dia punya enjoy lah tu berbeza lah. Kita ramai kawan-kawan, dia boleh seronok lah. Kita boleh merapu kan, nak mengaipih apa dengan kawan-kawan, seronok lah, meriah lah dia punya suasana lah tu. Macam tu lah. Ada kawan-kawan ni, kita boleh menyembang, kita boleh suasana meriah lah bila berkonvoi ni. Enjoy cara berkonvoi lah. Itulah dia punya keistimewaan berkonvoi ni. Ada kawan-kawan untuk bersembang, untuk menikmati bersama-sama ride tu. Okay, poin yang kelima pula yang saya nak bincangkan lah pasal ride solo dan berkonvoi ni adalah bila kita melibatkan ride solo dan berkonvoi ni, apa yang harus kita fikirkan adalah cara riding kita. Bila kita berkonvoi ni dan bila kita solo ni, cara riding kita terpulanglah kepada kita. Kita nak speeding ke? Kita nak slow ke? Kita nak berhenti ke? Ikut suka kita. Tu cara kita sendiri lah kita atongkan bila kita ride solo ni. Cara tunggangan kita tu. Nak speeding ke? Nak laju apa? Nak slow ke? Tu terpulanglah. Kita sendiri yang atong lah. Bila berkonvoi ni, kita tak boleh ikut kepala kita. Tak ramai kan. Dan motor pun macam-macam jenis. Ada setengah naik motor cc rendah. So kita kena ikut, kita kena sini ya, bincangkan. Kita kena set lah kita punya riding speed kita berapa. Tak boleh nak simply-simply kita nak, kita rasa kita dah lambat dah, kita nak kena pecul ikut dan lah. Tak boleh lah kita pecatkan orang semua. Itulah bila kita berkonvoi ni, itu yang kita kena fikir. Tak boleh kita nak fly ke apa ya. Contoh lah, kan nak fly pun tu sendiri lah. Bila kita solo ni, kodan kita tak nak buat apa, tak ada siapa nak kacau. Itulah perkara-perkara yang harus kita fikirkan, pro dan kontra bila kita riding ni. Nak riding secara solo ataupun nak riding secara berkumpulan atau berkonvoi. Okey, depan kita tu Gunung Jerai, kabus lah kan ni. Okey, kita buat kesimpulan sikit mengenai kita nak solo ride ataupun ride secara konvoi ni lah. Kesimpulan dia lah, kedua-duanya tak ada salah, tak ada yang betul ya. Ikut kita lah, kita nak ride solo ataupun ride berkumpulan lah. Macam saya kata tadi lah, poin-poin saya tadi tu, bila kita nak ride tu, kita fikirkan lah poin-poin tadi tu. Kita sendiri lah, kita nak ride solo ataupun berkumpulan. Alright. Dah sampai dah ke Tanjung Dawai. Hari ni hari Isnin, so tak apa-apa meriah sangat di sini. Hari Sabtu, Jumaat, Sabtu, Ahad di sini meriah. Orang bercuti ya. Banyak kedai-kedai yang buka. Hari ni tak banyak lah yang buka.
Lagipun belum ni masih lagi awal lagi. Okay guys, baru sampai ke Arcade Tanjung Lawai. Jom kita naik atas tepi shopping, beli barang apa yang patut. Jom kita naik ke atas. Let's go. Hari ni hari Senin tu, tak banyak sangat lah kedai yang buka. Buka ni. Okay, jom kita pi shopping sat. Beli apa yang patut lah. Okay, jom. Okay guys, jom kita naik ke atas arcade ni. Ni tengok apa yang ada. Suasana di arcade Tanjung Lawai. Kita tengok dulu apa yang ada. Saya dah beli lah. Okay. Sekilo. Ya. Sekilo. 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 Ya. Biru. Masih biru ni. Biru halus. Ni lah. Lek sedap tanda. Buat siap kupas lah. Siap kupas dah ni. Mata biru. Ni. Sak sikit ni. Tak tahu saya. Ni hak ni lah macam ni. Hak ni tak kopik dah memang. Tak kopik dah tu. Ya. Macam tu. Tak payah kopik tu. Ni sak sikit ya. Haa. Sak sikit. Selama ni cakap mana kak? Selama masa mabuk tadi 5 kilo 20? 5 kilo 20, 18, 16 5 bangkut. Okey, dah settle dah membeli di arcade Tanjung Lawai ni. So lah ni nak bergerak balik lah. Cukup lah untuk hari ni. Balik nak pergi ambil anak sekolah sat. Okey, jom. Okey, sampai di sini dulu video untuk kali ini. Terima kasih kerana sudi menonton. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jumpa lagi kita next video. Dan sebelum tu jangan lupa untuk subscribe channel Kimi KH ni. Dan juga like, share, komen video ni. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jumpa lagi guys.